Benang tu pada syaduk sini siasi-siasi ke hapang ni. Dia kadang dia hapok ke maintenance period, sansnem jang u kontraktor. Dia udang oh ni hak ini ki sini ki banuan bala arang ni, unsawan repair ki pothole, unpen khut ki ni ki senior ngai jala om ki bala arang ni bala sanyum lut, dung hapen khut tadi kita. Terang hak waktu ke sansnem, efek lagi. Kau tu hapok ni? Kahap wangi lai kilometer, kahap wangi lai kilo. All this years per FI ke bil you? All this years every year FI ke bil? First night or second year? Mana kau pernah hapun? Ulek dong lek, mungkin orang gini tak pot hole. Pukul pan. Tak pot hole. Tak tahu ni, kau aman berkerbat ibu saya terus menyerap dalam mar. Pukul tang sistem sistem. Emde tengah pun kau, berka pot hole lebar kau apa lek? Kering bro. Oh. Berkerbat. Ini lek berka. Berlak syak apa neng? Mar pot hole ini betul besar yang lek udang tu napa? Mar ni nusuk senang orang ni bun bapak nusuk senang dia. Uat kena lima lah, senang tengkan ni dan mar nusterun lah sebab tengok dia terkadang. Nomor kau ini mah, kamu bawa latar cukup seru, guideline cukup penting saya kau bawa. Ladau konduktor umle itu maintenance, hari ini ada report ke kiti ini. Ini cancel itu tu, ini apa ai anybody. Tengaju penslop kin ai ke lokal lang tu. Kin lepas kiri ke pekang mai cloud, kin lepas kiri ke tu bandar pepor hulu berkhayat ke guideline kesian. Kalau itu umpin deh, nama kau lima kan kalau umpin, yo zero ya, yo lama sakit tangan. Oh, mentah-mentah ini lek ikat tu, long kamu kau dan arpa sah, kamu ini barang ni nampak CHC untuk hang tiha smart jong ke lap umpling di hub sana, dan nanti nak lap umpling sya jengkian di hub sya um sini. Okay, ini portion bahasanya dang beri less pot hole. Ini KPM dia sekali tapi kita sedang madu sedang merekod. Merekod. Merekod kan sedang pada sans ni pada. Merekod how to. Aku ah. Aku lai, aku sa, aku san, aku njuyo. Mampat maintenance ni. Em long adon long 4 lek kan beri pada. Em long sa kan. 4 lek. ที่กันไปมากนะนี่ชมตัวซะชมตัวครับว่านี่ครับครับชมตัวครับคือครับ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 คร
Tapi sisi nung pat maintain. Ya lah tak, lah kita ni perlu sabar nanti. Em long long em long kata kan. Tapi lah min lah lah lek maintenance pat lek terus kata. Ya macam macam ni dia pat lek long long. Tahu ni pun tahu nai macam apa ni. Makai. Tapi kalau kemudian mah, milas tu, dah film clear, kemat mah. Dan nang i si tapi lah tu mata masih dapat kamu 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 maintenance selak dan baik dan kali yang jopi apa PE deh pak betul jin top mo top it tapi pak jin top pun tip siapa dia tip tip sih apa sih then we can take up marba kadi pun maintain deh pak ladan deh ladan deh you see to you sekolah dan mau pun apa keren gak sih nih ini nyut terus gak disendek ada way Kita ingin nak lepas ni mesti apa? Maka kita terima kasih banyak. Kita dah suprat, dia ni pernah kedua tu. Jika kamu ke Kolombi itu, tak ada kesian kira. Siapa? Napa? Maka lepas jika kalau kamu dah nak katakan solusi, mana dia kedua itu? Dulu dia beri ulang, ini mesti. Ini stop dek kita itu mah. Kira itu hendak internet no, bayaran deh. Aslam, oh dia aslam buat. Sen pakaian ke provision belum no? Belum tu. Belum maintain kadon deh. Kembali pun iya don dah he. Lang kadang sedih kerja kerja maintain deh tak apa suruh. Tangan orang lebih ruban air ruban bentuk mo. Mar kau juga untuk tiga orang untuk besar, beri untuk tiga ke badan hantu yang pentol. Kemanja, kau kemanja tu. Mar kau pay tu kau muri. Oh, betul kan? Betul pentol ni. Cuma tak lah syukur ke dia untuk kerja. Kata ada pun jasway. Jasway. Abi mana? Kata tak lah iman tu. Tapi ni pergi entah. Ini pergi pak lagi lah. Beri tiang lagi tu. Pak bun kerja belakang, belakang tu belakang kerja. Kata ada pun jasway. Ini pasti kita akan dengan tiap-tiap channel ini. Next step buat saya nak cakap pun jasway dengan kerja pun. Betul.
em mới kể nó hỏi em cái đi cái gì cơ cấm đi cái chúng phải không cái đi cái stun cái đi cái không phải lòng nào slap mà slap sắp mộ đơn phải đơn slap nó trong lòng cũng phải cũng được đơn chúng phải Kalau kamu kamu bentar jangka.